Yang kat YouTube dengar tak suara saya? Okay. Okay, Assalamualaikum semua. Good day everyone. So, hari ni, tadi saya dah tanya dalam tutorial kan, kelas tutorial. Masing-masing kata, mungkin di AT5 saya tak tanya kot sebab tak ada adik kelas. Tapi ada yang kata, kita boleh teruskan dengan topik 9. Boleh ya? Yang kat dalam Gmail ni boleh respon? Boleh ya? Okay. So, we continue with topic 9 for today. It's going to be the topic spatial probability distribution. Okay, so we have 4 subtopic lah. Kalau 4 ke 3 ya? Saya pun tak ingat dah. Okay, the 3 big subtopic. The first one is about the binomial distribution. Second one is Poisson distribution, and last one is normal distribution. And then we also have the approximation to normal distribution. Okay, binomial approximation to normal distribution. Okay, kalau yang dah ada ambil admaths dulu, you guys main dah belajar untuk binomial dengan normal. Okay, so kita nak recap balik dan cuma beza dia sekarang ni, mungkin dulu kat sekolah kita punya table or you guys guna calculator untuk kira probability tu. Untuk binomial dengan normal tu. Directly guna table, masukkan normal distribution ke apa ke tak kisahlah kan, mean ke semua tu. Tapi sekarang ni kita akan gunakan table, statistical table yang saya dah bagi. Okay, untuk DAT 13, ada yang tak dapat lagi kan? Esok dalam tutorial kelas saya akan bagilah. Okay, untuk yang lain-lain rasa dah cukup dah. Semua dah ada dah buku statistical table. So, sambil-sambil kita bincangkan topik 9 ni, you guys boleh rujuk dalam buku statistik masing-masing. Okay. So, boleh teruskan saya. Okay. Screen show taskbar. Okay, saya nak check sekejap. Okay, good. So, let's continue with the slideshow. Okay, so for today's learning outcome, so all the students should be able to, first of all, to identify the binomial distribution. Okay, so we will have some situation on a certain event. So what you need to do to identify whether it is a binomial distribution or not. Okay, so how to identify? What we need to do is to identify the type of the event lah. Untuk binomial distribution, we will have the parameters of N and P. So what is this N and P? N is the number of events, and then P is the probability of success. Okay, so this is the first learning outcome. And then the second one, to find the probability that follows binomial distribution. So before this, we have the probability for a certain event. Kita belajar, kita guna je formula, betul tak? And then for the topic 8, kita ada probability distribution function for discrete and continuous random variable. But for this subtopic, we are going into the specific binomial distribution. Okay, and then to find the mean and variance, same things in the random variable, we are going to find mean and variance for the distribution. And lastly, to use the binomial distribution to solve problem related to business and economics. Okay, so our main topic is the binomial distribution. Okay, so siapa-siapa ada yang nak volunteer ke cerita binomial distribution ni, kalau you nak relate dengan yang you dah belajar dulu apa dia? Ada tak? Ikutlah tiba-tiba dia teringat dulu belajar kat sekolah macam mana binomial ni, cikgu cerita apa. Boleh kongsi dengan saya. Hidung. Macam sekejap saya lukis lah.
Okay, kawan awak kata, saya tak nampak nama siapa. Dia kata, dulu kalau bentuk graf dia tu macam bentuk hidung. Betul kan? Ini ke bentuk hidung dia? Mata kat tepi. Kat mana mata tu? Atas? Sini? Sini? Bawah ni? Oh, macam ni? Ni okey. Kawan awak kata cikgu dia pernah cerita pasal pasal hidung. So lukisan dia tu macam hidung. So kita ada hidung, lepas tu ada garisan ni, lepas tu ada mata, lepas tu ada lubang hidung. Macam ni. Dia cerita pasal apa ni? Mata dia bawah sikit, mata dia kat sini lah. Macam tu. Gitulah. Dia cerita pasal apa ni sebenarnya? Kenapa ada hidung ni? Apa? Ah, nak cari lubang hidung. Nak cari probability untuk tu. So dia macam nak cari. So dia suruh tengok lubang hidung mana. Macam tu. Oh, okey. Okay, saya tak pernah tengok, tak pernah dengar ni. Interesting juga. Nak kena sembang lagi ni. Okay. So mungkin ada macam-macam experience belajar binomial distribution ni kan. So kita tengok sekarang kalau macam standard untuk matrix ni, macam mana kita nak explain tentang binomial distribution. Okay. So this is a direct definition lah untuk binomial distribution. Kalau kita tengok kat sini, binomial ni is used to model situation where there are just two possible outcome, success and failure. Okay, yang graf yang kawan awak cakap pasal hidung-hidung ni, itu nanti kita akan bincang. Okay, sebab kita binomial distribution ni sebenarnya, okay, saya padam dulu lah. Sebenarnya, dia adalah one of the discrete random variable. Okay, kenapa? Sebab kita punya nilai X untuk binomial distribution ni must be a whole number kat situ. Okay, so success and failure, kita punya probability. Okay, sebelum ni random variable you ada probability, ada banyak outcome kan? Banyak, mungkin macam kita ada yang, kalau event yang kita baling dadu tu, kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Itu kalau kita baling duit shilling, kita akan dapat head or tail. Pun boleh juga. Kalau baling duit shilling, lain cerita pula. Head, tail, head, tail, tail. Betul tak? So, kita akan ada probability untuk setiap outcome ni. Tapi, kalau untuk binomial, kita hanya ada dua je outcome. Which is the success and failure. So, probability for success and failure ni, kalau kita campurkan, mesti dapat total probability. Which is equal to 1. Okay, itu konsep yang pertama lah. Together with this property, the following condition also need to be fulfilled. So, the first one is there must be a fixed number of trial. Okay, so pengulangan, a fixed number of trial, cubaan. Okay, so number of trial ni contohnya macam mana? Nanti kita tengok contoh dia. Okay, the trials are independent of each other. So kalau kita relate dengan probability dulu kita belajar kan, independent ni maksud dia apa? Kalau dia berlaku serentak, kita boleh darabkan saja. Betul tak? Probability tu. Nak cari probability yang berlaku serentak tu, intersection tu kita boleh darabkan sebab dia independent. Macam mana tu? Okay, tak apa. Seterusnya, the probability of success P, we represent success as P must be the same for each trial, remains constant. Okay, maksudnya kita tak ada perubahan probability untuk success ni. So, dia akan sama. Dia sama untuk setiap trial dan dia independent from each other. Okay, so apa lagi kita boleh cerita pasal binomial ni? Okay, so for example, dia bagi contoh kat sini, determine whether the following situation can be modeled by a binomial distribution. So, kita kena tengok, situation kita ada ni, ada tak karakteristik untuk binomial distribution? First one, the number of heads obtained when unbiased coin is tossed 10 times.
Okay. Berapa banyak bilangan kepala yang kita dapat, bukan berapa banyak bilangan heads yang kita dapat kalau kita baling duit shilling yang unbiased ni maksudnya apa? Dia sama lah kan, toast 10 times. So kalau kita baling coins, apa yang kita akan dapat? Kita akan dapat head ataupun tail. Kalau tak dapat head, maksudnya kita dapat tail. So kita boleh cerita pasal number of head ni sebagai itulah yang success kita. The probability of success is getting the hits. So we have two outcomes saja. Kita boleh jadikan hit sebagai success, and then the other one, the tail will be the failure lah. So dia ada dua outcome saja, which is complement of each other lah. Kalau dapat hit, tak dapat tail. Kalau dapat tail, tak dapat hit. So this one kita ada juga trials. The number of trial kat sini kita kata kita baling coin tu 10 kali. So that is n number of trial. So this one can be called as the binomial distribution. Yes, the answer is yes. Okay? And then kita baca yang situation yang kedua. The number of black pens obtained when 4 pens are picked at random, one at a time, from a box containing 5 black pens and 15 red pens. Macam mana tu? Kita ada black pen. Kita nak tengok bilangan pen hitam. Bila kita ambil 4 pen, random secara ikut turn lah kan. Ambil satu, buat keluar. Ambil satu, buat keluar. And then, tanpa replacement kan. From a box containing 5 black pens and 15 red pens. Okay. So, biasa kalau kita dapat, ini kita guna tree diagram. Betul tak? Sebab dia ada sequence di situ. Betul? So, bila ada sequence, kita buat apa? Kita akan buat tree diagram. So, let's say kita tengok, kita ada 5 black pen and 15 red pens. Untuk cubaan pertama, nak keluarkan black pen tu, kita akan ada outcome dia sama ada black atau red kan. So, probability untuk dapat black pen adalah 5 daripada total pen kat dalam bekas tu, which is 20. Untuk red pen, we have 15 out of 20. Okay, now we take out the pen already. So, the next sequence untuk kali kedua punya, kita nak ambil tu, kita kan akan ambil sama ada black pen atau red pen juga. Tapi, kalau you perasan, kalau you tengok kat sini, probability untuk ambil black pen akan jadi apa? Siapa boleh beritahu saya? Lupa dah ke tree diagram? Oh, betul. 4/19. Betul. Betul lah tu. Walaupun kita mix-mix bahasa kan. Betul. Okay. So, 4/19. 4/19. So, you perasan tak? Kita nak ambil black pen. Tapi, syarat untuk binomial, kita perlukan probability dia of success to get black pen ni mesti sama. Untuk first trial, 5/20. Tapi, second trial, kita dapat 4/19. So, probability of success dia berubah. Probability untuk dapatkan black pen tu dah berubah. So, adakah ini binomial? No. Bagus. Semangat. Saya suka. Okay, good. So, next one. Question C. Tak ada dah C. Pandai-pandai saya. Cubalah korang bagi situasi kat saya pula. Macam mana? Binomial. Contohnya apa lagi? Dia mesti ada satu. Kalau satu tu tak ada, mesti ada satu lagi. So, ada dua event je. Satu success, satu failure. Contohnya, kalau saya berbuka, saya mungkin makan nasi. Kalau tak makan nasi, saya akan makan dua tu je. Saya tak makan benda lain. So, what is probability saya makan nasi hari ni? Macam tu lah. Kita ada dua pilihan saja kat situ. One of the probability tu is complement of each other. Okay, so now, continue lagi. So, if X is a random variable of binomial distribution, then the probability of X successes in n trial is given by the binomial formula. Apa yang you faham kat sini? So, X ni random variable. Ingat, random variable kita belajar topik 8 tu, dia adalah satu topik besar bagi binomial distribution. Binomial is subtopic of the random variable. Okay, so X is sejenis random variable yang diberi nama binomial distribution.
So kalau dia adalah binomial, so X successes in n trial is given by the binomial formula. Okay. So probability untuk dapatkan contohnya dalam 10 trial berapa banyak apakah probability untuk kita dapat X banyak ini. X successes. Okay. So kalau kita ada 10 trial, kemungkinan saya makan nasi, kalau saya nak cari apakah kemungkinan saya makan 10 dalam 10 hari ni 4 kali saya makan nasi untuk berbuka. Contohnya kan. So apa probability dia? So probability dia for X equal to X successes ini in n trial is equal to NCX multiplied by P to the power of X multiplied by Q to the power of N minus X. Apa itu N? N is the number of trial. Apa itu X? X is the number successes yang kita nak cari. So C ni apa dia? NCX. Siapa ingat? Okay, kita tak pernah belajar. Okay, dalam silibus kita tak ada NCX ni. Okay, kalau siapa-siapa yang ada kawan-kawan belajar AM025 kan, mungkin korang pernah nampak. So this one, diorang akan jumpa dalam topik permutation and combination. N choose X. Kita panggil dia N choose X. Okay, N choose X ni kita pernah kat sekolah, saya tak pasti korang buat ke tak. Saya macam tak ada. Okay, so kita ada formula untuk N choose X ni, which is N choose X ni sama dengan, kita tunjuk kat sini ya. N choose X ni, kalau kita tunjukkan dia formula ada N factorial divided by N minus X factorial multiplied by X factorial. Okay. So ini formula ni, apa tu factorial tu? Factorial tu dalam kalkulator tu, contohnya kalau 2 factorial dia adalah 1 darab 2. Kalau 5 factorial dia adalah 1 darab 2, darab 3, darab 4, darab 5. Mungkin ada yang tak pernah jumpa kan? So saya beritahu kat sini. Okay. Tapi formula kita ni, nak cari probability untuk sukses kalau event tu X tu sebanyak X. So N choose X. So number of trial choose X value yang kita nak cari tu, and then multiply by P. What is P? P is probability of success. Okay? Probability of success. And then X is number of successes yang kita nak cari tu. And then Q is the complement of success, which is the failure. Probability of failure, which is equivalent to 1 minus P. Sebab dia complement kan. Kalau tak add P, jadi Q. Macam tu. And then to power of N minus X. And then kat sini yang penting dia, kat sini you guys kena take note untuk bahagian nilai X ni, X kita tu must start from 0. Sama ada tak berlaku langsung 0 ataupun semua dapat success N. Up to N only. So the maximum value for X should be N lah. Dia tak boleh lebih daripada number of trial tu. So minimum dia kosong. Maximum dia N di sini. Okay. So we write X is a binomial. X curve B is X is a random variable, is a binomial distribution, follows the binomial distribution with parameter N, which is the number of trial, and P is the number of the probability of success. Okay, N dengan P ni adalah binomial distribution punya parameter. Kalau kita nak tulis apa-apa, nak start working for the certain situation, kita determine which distribution yang kita akan guna. So kalau dia binomial, you kena tulis X is a binomial dalam kurungan NP. Okay, N apa dia? P apa dia? Kat sini ni. NCR equal to N factorial divided by X factorial multiplied by N minus X factorial. Okay, yang ni you tak payah nak, apa kita nak panggil? Nak faham kenapa dapat macam ni, tak payah. Macam tu. Okay, so pening kepala kah? Benda baru kan? Benda baru ni memang kita akan, aduh pening kepala nak buat. Saya bagi contoh ni pun nanti korang kata, tak faham lah. So memang kena try buat tutorial. Okay, try buat tutorial lepas ni. Okay, so untuk example tu. If X is a binomial, X is a binomial distribution with parameter 10 and 0.9. So what is 10? 10 ni represent apa? N. 0.9? P. Okay. So now they ask you to find probability of X equal to 6.
So kita tahu tadi, kita ada formula probability of X equal to X is equivalent to N choose X multiplied by P to power of X multiplied by Q to power of N minus X. So kita masukkan je nilai ni. So kita akan dapat apa? N kita adalah, kat sini dia bagi N kita adalah 10. Betul tak? So pilih 10, pilih X kita kat sini, ini X kita yang kita nak cari 6. Darab dengan P kita berapa? So kita ada diberikan dalam parameter 0.9 to power of X. Oh, X kita tak tulis lah, 6. Sepatutnya 6 lah kan? 6 to power of 6. And then multiply by, what is Q? Siapa boleh tolong cari saya nilai Q apa dia? Apakah nilai Q? Okay, betul. Boleh ya kak? 0.1. Ada yang sebut 0.1. Ada yang sebut 0.1. Ni ke? Jual kak, jual. Pre-love. Okay. So, 0.1 to power of 10 tolak 6. Comel lah korang ni. 10 tolak 6 dapat apa? 4. Okay. So, terus dia letak 4 pun tak apa. So, macam mana nak tekan kalkulator? You guys tahu tak nak tekan 10C6 tu? Tak tahu. Sekejap. Saya buka kalkulator juga. Okay. Kita tekan nombor dulu, 10 tu. Lepas tu tekan shift. Kalau macam kalkulator yang putih tu, dia bahagi NCR kat situ. You nampak NCR, tekan bahagi. And then letak nombor 6. So, you akan dapat jawapan kat situ. Nak saya tunjuk kat dalam video ke? Kalau nak, saya dah unshare kan? Sekejap. Saya share screen dulu. Entire screen. Share entire screen. Okay ya. Sekejap nak. Kalkulator kelabu dulu. 10. Pilih 10. Lepas tu shift bahagi. Nampak tekan shift atas tu belah kiri atas sekali. Tekan bahagi, tekan 6. Okay. Kalau kalkulator putih pun sama. Okay. 10. Shift bahagi 6. So, kalau kalkulator biru, saya rasa sama je kot kan? Kalkulator biru ni kecil sikit. So, 10 shift bahagi 6. So, semua sama. So, dapat jawapan apa? 210 kan? Okay. So, tapi kalau macam yang tadi tu, kita nak cari apa? 10 choose 6 and then multiply by. So, you boleh je terus tekan kalkulator. 10 shift C 6 darab 0.9 to power of berapa? Tadi kita 6 kan? Tutup kurungan. Lepas tu darab dengan the Q which is 0.1 to power of 4. Tutup kurungan. So dapat jawapan 0.01116 kan? So kalau you nak tuliskan, kalau 4 decimal places, it will be 0.0112. Kalau 4 significant figures, 0.01116. Betul tak? Okay. So, settle bahagian tu. So, kita continue lah. So, dapat jawapan dia sama dengan 0.0112. Okay. So, working dia sama. Untuk soalan A, semua boleh buat kan? Dapat jawapan sama? Dapat. Alhamdulillah.
Okay, untuk soalan B. Probability of X more than 8. Kita tak ada pun formula more than 8. Boleh ke nak cari? Macam nak cari kalau more than 8 ni? Siapa ada idea? Sekejap. Afiq ke? Siapa yang cakap tadi tu? Tak nak cakap. Haziq. Haziq. Cakap lah. Ambil 10. Dia nampak jawapan dah. Betul? Kalau X more than 8. Tadi ada kakak nak cakap apa? Siapa? Falihah ke? Ke siapa tadi? Tak ada. Okay. So, kan tadi saya kata binomial ni dia follow discrete random variable. So, bila discrete, dia mesti whole number. Betul tak? So, kalau number of trial dia 10, and dia 10, maksud dia nilai X kita boleh ambil berapa? Cuba senaraikan nilai X yang kita boleh kira. Itu je. Tak, untuk N ni. Untuk N sama 10, kita sepatutnya boleh ambil X daripada berapa banyak nilai X kita ada. 1 sampai 10 betul dah. Tapi jangan lupa, kosong pun boleh jadi. Yes. Bila probability of X equal to 0 pun kita boleh cari. Okay, sebab dia whole number kan? Whole number, nilai X kita ni whole number. So, it should be 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, so kalau kita nak cari probability for X more than 8. Kalau more than 8 macam mana? Of course lah kita ambil yang lebih besar daripada 8, which is 9 and 10. That's why we just add up the probability for X equal to 9 plus probability of X equal to 10. Ada faham? Boleh ke kelas? Okay, Alhamdulillah. So, sekarang dah tahu dah probability apa kita nak cari, kita masukkan nilai. Masukkan nilai lah. Untuk X sama dengan 9, apa yang akan jadi? Dia akan jadi sama macam yang 6 tu. Cuma kita ubah nilai yang di 6 ni. 6 dan 4 ni. Yang lain-lain sama je sebab kita guna binomial yang sama. So, it will be 10 choose 9 multiply by 0.9 to the power of 9 multiply by 0.1 to the power of 1. And then plus with, for 10, 10 choose 10 multiply by 0.9 to the power of 10 multiply by 0.1 to the power of 0. Okay? So, sekarang tekan kalkulator. Tekan kalkulator, terus dapat jawapan 0.7361. So, saya rasa tekan kalkulator tak ada masalah dah kan? Okay, seterusnya untuk soalan C. For X more than or equal to 2. Okay, siapa boleh tahu kita nak ambil nilai X yang mana? Ni, saya dah senarai kat atas ni. Nilai X apa yang ada? Banyaknya. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Betul lah. Kita nak ambil semua ni. Tapi larat tak you nak kira satu probability of X equal to 2, probability of X equal to 3, probability of X equal to 4. Nak kena kira semua. Ada apa nilai? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 nilai you nak kena kira satu-satu probability dia. Sanggup tak? Tak sanggup. Tapi kita tahu for a random variable, maklumat apa yang kita tahu? Kita tahu total probability is equal to 1. Ingat kan? Because it's a discrete random variable, so total probability pun mestilah equal to 1. Kita masih menggunakan konsep random variable tu. So, kita buat apa? Kita nak yang belah kanan dalam kotak ni. So, kita buanglah yang lain-lain tu. So, apa yang kita boleh buang? Kita boleh buang untuk 0 dan 1.
buang daripada 1. Faham tak konsep ni? Okey ke? Ada mesej tadi. Oh, cikgu saya serang. Aduh. Okey. Kita tak boleh give up lah. Kat matrik jangan give up. Okey, jom kita teruskan. So, faham ke saya terangkan tadi tu? Untuk yang C ni? Faham. So, kita buat apa? Kita gunakan complement event. So, the complement event on the number line, we have 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, we don't want to find everything on the right side of 2. So, we take out the left side of 2, which is it's less than 2. So 1 minus probability of x less than 2, it's equivalent to 1 minus probability of x equal to 0 plus probability of x equal to 1. Jangan lupa ni bracket ni. Sebab kita nak tolakkan semuanya. Takut you tolak satu, yang sini you tambah. Okay, so for x equal to 0, it will be 10 choose 0 and 0.9 to the power of 0 and 0.1 to the power of 10. And then add up with for x equal to 1, 10 choose 1 multiply by 0.9 to the power of 1 and multiply by 0.1 to the power of 9. So, kirakan yang dalam bracket tu, last kali you akan dapat jawapan. It's equivalent to 1 minus 0.0001. So, which is equal to 0.9999. Okay. So, sekarang ni menggunakan formula. Kita dah belajar dah menggunakan formula. So, the next step apa dia? The next step, mari kita tengok ya. As the number of trial ends gets larger. So, contohnya, n kita 100. Besar kan? So, kita nak cari probability of x more than 51. Okay. The calculation become tedious. Okay. Rumit. Bukan rumit. Jenuh nak cari satu-satu macam tu. Therefore, binomial table is used instead. So, the tabulated value is the probability in the form of, okay, kita punya table menggunakan bentuk apa? Bentuk probability of x more than or equal to x. Dia lebih besar dan termasuk. Okay. So, kenapa kena tahu? Sebab apa? Dekat universiti mungkin awak menggunakan table yang jenis lain. Ada universiti yang contohnya department matematik saya belajar dulu, dia menggunakan table yang probability less than or equal to. Dia menggunakan cumulative. So, dia akan berbeza mengikut institusi lah. So, where x is the number of successes. Okay. The table below shows part of the probability values that will be used in this topic. So, kalau you tengok buku statistik awak kan. Sekejap, saya nak ambil buku saya. Mana buku saya? Silap. Okay, ni buku saya. Buku saya ni dah lama dah. So, kalau tak salah muka surat, kalau you tengok muka surat 1, buku surat 1 dia ada dia punya instruction macam mana nak cari. Kalau you dah ada buku ni, boleh tengok. Kalau yang tak ada, tengok kawan-kawan punya. Okay, daripada muka surat 1 sampai muka surat berapa? Sampai muka surat 9. Okay, sampai muka surat 9, semua ni adalah data berkaitan binomial distribution. Okay, dalam buku ni pun dia dah bagi dah macam mana nak baca binomial distribution ni. So, sebenarnya you guys boleh tengok sendiri, kalau nak fahamkan sendiri pun boleh, tak ada masalah. Tapi kita dah belajar kat sini, kita belajar sama-sama lah ya. Okay, so let's say untuk n sama dengan 20. Muka surat berapa tu? So, semua boleh buka muka surat 20. Kalau n 20, dekat dalam muka surat 4 ada. Betul tak? Tapi kalau you tengok P dia dekat atas tu, nilai P dia adalah 0.01, 0.02. Tak sama macam saya punya slide sekarang ni. So, kalau untuk N yang 20, satu lagi ada di muka surat 7. Okay. So, you guys boleh buka kat muka surat 7 ni. Kita ada
N kita 20 dan P kita kat sini atas sekali ni 0.1, 0.15, 0.25, 0.2, 0.35. Semua ni ada. Okay. Kat sini kita nak tengok sama-sama ya. Ada example kat bawah tu. For example, bila N sama dengan 20, P sama dengan 0.35. So, kita akan fokus pada N 20. Di dalam kolom yang pertama ni adalah nilai N kita. And then, kita tengok di atas. Di row yang pertama, dia ada bagi nilai P. So, kalau P kita 0.35, so kita fokus kepada kolom yang 0.35 ni. So, nilai R di tepi ni adalah nilai X kita. So, R ni indicate the value of X. So, kalau nak cari probability of X more than or equal to 7 here. So, kita directly ambil jawapan dalam table. N20, P 0.35, R sama dengan 7. So, nilai dia adalah 0.5834. So, you boleh check 0.35 sini, R7 adalah sama kan? Yes, 0.5834. Boleh check sama-sama dekat table. Kalau you tak dapat sama, maksudnya you salah tengok table. Okay, so jawapan dia sepatutnya 0.5834. Boleh ke cara nak baca table ni? Okay. Kalau you tengok kat sini lagi, nilai N kita ada banyak. Kita boleh start daripada muka surat 3 tu. Nilai N kita ada 3, 4, 5, 6 sampailah 10, 15, 20, 30, 40, 50. Tapi itu untuk nilai P yang kurang daripada 0.1. Which is 0.01, 0.02, 0.03. Sangat kecil. Tapi kalau you buka yang muka surat mulai muka surat 5 tu, kita start balik nilai N sama dengan 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lepas tu 15, 20, 30, 40, 50. Itu sahaja. Yang ini, dia punya probability of success dia adalah 0.1, 0.15, 0.2, up to 0.5. Paling besar yang kita ada adalah 0.5. Kat sini dia punya selang dia adalah 0.1, 0.15, 0.2, 0.25, 0.3. So, selang dia adalah 0.05. Table yang depan selang dia adalah 0.01. So, dia ada dua table lah kat sini. So, kalau macam probability yang probability of success dia 0.7, tak boleh guna lah. So, kita ada cara lain nak interpret dia. Okay, kita sambung lah. So, for example again, when N equal to 20 and P equal to 0.5. So, kita akan nak cari probability of X more than or equal to 6. Kita tengok pada N equal to 20 pada kolom yang pertama. Dan pada row yang pertama tu, ambil nilai 0.5. So, probability of X more than 6, kita ambil nilai 6 pada row kolom yang kedua. Ni kolom kedua. Kolom pertama, kolom kedua. So, nilai 6, so kita tunjukkan nilai pada kolom yang 0.5 ni. So, nilai yang kita dapat kat sini adalah 0.9793. Okay, so this is for all more than or equal to. Kalau equal, kalau less than, macam mana nak buat? Mari kita tengok contoh. Okay, so gunakan table N sama dengan 20. Sebab kita dapat example 3 ni, N dia sama dengan 20. P dia sama dengan 0.35. So, muka surat berapa tu? Muka surat yang sama tadi, muka surat 7. Okay. So, by using binomial table, find probability of X more than 5. So, more than 5, table kita is more than or equal to 5. So, kalau biasanya memang number line lah penyelamat hidup kita. So, kalau 5 di sini, more than 5, so nilai apa yang kita nak? So, sekarang ni 5 termasuk ke tak? Tak. So, bila tak termasuk kan, dia bukan keluarga kita. So, kita kena putuskan hubungan. So, bila putuskan hubungan, so kita nak ke kanan kan, kita ambil nilai yang seterusnya. Maksud dia, it should be equivalent to
probability of X more than or equal to 6. Okay. So, ini saya punya analogi lah. Saya suka buat macam tu. So, 5 tak termasuk. So, kita putuskan silaturahim. So, kita start ambil daripada 6 dan ke atas. Okay. 6, 7, 8 and so on. Jenuh nak kira sampai 20 kan? So, kita ambil X more than or equal to 6. So, bila X more than or equal to 6, bila dah ada more than or equal to, kita boleh directly tengok dalam table. So, dari dalam table, kita akan dapat apa? Tadi dah cari kan? 0.58, sorry, 0. Oh tak, tadi tu 7. So, kalau 6 dapat berapa? Siapa nak bagi jawapan? Betul! Full mark 0.7546. Direct je. Tak payah nak kira-kira tekan calculator. Terus ambil daripada table. Terus dapat jawapan. Okay? So, mudah sebenarnya menggunakan table. Table ni banyak membantu awak dah lah kiranya. Okay, kita sambung soalan seterusnya. Probability of X is between 2 and 7. Okay, kalau atas number line, between 2 and 7 lah. Okay, kita nak di antara ni. So, tapi yang kita ada is more than. Kita ada more than saja. So, kita nak ambil yang more than, kita nak ambil more than mana? More than 2 ke? Macam mana? 2 termasuk tak? Betul tak kalau saya ambil more than 2? Boleh tak? Tak boleh kan? Sebab tu tak termasuk more than 2. So, kita kena putuskan hubungan. So, maksudnya kita ambil apa? Kita ambil daripada 3. Okay? So, kita start daripada 3. So, daripada 3, kita start and then kita, kalau dalam table, kita boleh ambil ke atas. 3 dan ke atas. Tapi kita nak in between 2 and 7. So, 7 tak termasuk. Kalau kita ambil more than 3, dia dah termasuk 7, 8, 9, 10 and so on. So, kita kena buat apa? Kita kena buanglah yang 7 dan ke atas. Okay. Ini cara saya lah. Dan you juga boleh, selain daripada cara ni kan, kita boleh listkan je apa yang kita nak daripada di atas number line. Okay. So, kalau kita listkan, kita tahu di antara 2 dan 7 adalah 3, 4, 5, 6. So, bila 3, 4, 5, 6, yang kita nak, yang kecil ni, kita jadikan dia more than or equal to. So, paling kecil 3 kan? So, it should be more than or equal to 3. And then nak tolak yang mana? Tolak yang tak termasuk, which is more than or equal to 7. So, nak cari nilai dia, probability of X more than or equal to 3 minus probability of X more than or equal to 7. So, more than or equal to 3, kita ambil nilai R kita sama dengan 3 untuk 0.35, which is equal to 0.9879. And then, for 7, kita tahu dia sama dengan 0.5834. Okay? So, dapat nilai 2 ni daripada table, tolakkan dia guna calculator, dapat jawapan. Faham ke ni? Boleh ke? Anak-anak? Adakah internet saya tak elok? Boleh. Terlena dah apa? Okay. So, dah settle soalan B. Soalan C pula. Probability of X less than 4. So, atas number line. Kita ada 2, 3, 4, 5. So, less than 4. So, nilai apa yang termasuk? 2, 3, 1, 0. Betul tak? So, kita nak 2, 3, 1, 0. Yang kita tak nak adalah yang di belah kanan ni. So, kalau kita tak nak ni maksudnya apa? Belah kanan ni apa? Dia adalah complement kan? So, it will be, belah kanan ni adalah more than or equal to 4. So, it's 1 minus probability of X more than or equal to 4. Ke kiri kita tak boleh cari. Tak ada dalam table. So, kita boleh cari yang kanan saja.
Okay, so daripada tabel for X equal to 4 ataupun R equal to 4, kita ada 0.9556. So, 1 tolak 0.9556 sama dengan 0.0444. Ada siapa-siapa nak tanya? Sebelum saya teruskan. Yang C tu. Okey. Okey, yang C ya. Okey, kita ada nilai kita ada X less than 4 kan atas real number line. Okey, saya lukislah elok-elok sikit. 4, 3, 2, 1, 0. Last kali 0. And then the right side 5, 6, 7. Betul tak? So, kalau less than 4, nilai apa yang termasuk? Kakak, nilai apa yang termasuk kalau less than 4? Nilai X apa? 3, 2, 1, 0. So, dia belah kiri kan? So, kita tak boleh nak ambil table belah kiri ni. Kita tahu dia boleh tulis dalam bentuk probability of X less than or equal to 3. Tapi, kita tak ada dalam table less than ni. So, kita buat apa? Kita tengok belah kanan dia. Kita boleh cari guna complement. Sebab kita tahu total probability is equal to 1. So, kalau less than 4, yang tak termasuk adalah 4 and above. Okay, ni adalah bahagian X more than or equal to 4. So, nak ambil yang ni, belah kiri, kita tolak yang belah kanan. That's why 1 minus probability of X more than or equal to 4. Boleh ke kak? Okay. So, settle untuk example 3. Okay, so now, bila kita ada P more than 0.5 kan? Kan tadi saya kata table kita ni ada sampai paling besar 0.5 saja nilai P. So, kita ada guide. Okay, tapi sebenarnya kan, guide ni kan, saya list down je. Saya list down kat sini. Tapi bila nak penggunaan tu, sebenarnya you kena faham juga logik konsep dia tu. Contohnya kan, kalau probability of X more than or equal to R, kalau kita ada binomial ni, kalau untuk cari X bar, kan, kalau kita ambil X bar ni binomial N masih sama tapi nilai P dia adalah the opposite. Okay, which is equal to Q. Kita ambil nilai Q sebagai sukses dia. Sebab apa? Bila Q baru dapat nilai yang kurang daripada 0.5, baru boleh tengok table. Contohnya kalau kita ada X is a binomial with 10 and 0.7. Betul tak? So, bila 0.7, you nak cari probability for X is more than or equal to, let's say 3 kan? You tak boleh tengok table sebab 0.7 tu tak ada. Nilai P tu tak ada. So, you kena guna complement dia. It's X bar of binomial. 10 masih sama number of trial tapi kita gunakan 0.3 sebagai probability of success dia. So, daripada X more than or equal to 3, dia akan jadi apa? Kalaulah X ni adalah number of hits. Ya? So, X bar is number of tails. Betul tak? So, kalau number of hits is 3, 4, 5 and so on. So, bila head 3, tail kita berapa? So, dia baki daripada 10 tu kan. 10 trial tu 3 kepala, baki dia 7 adalah ekor. Kalau 4, sebab more than equal kan. Kalau 4 kepala, baki dia 6 ekor. Kalau 5 kepala, baki dia 5 ekor. So, kita boleh nampak ya, dia punya pattern 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 paling besar. So, kalau untuk tail dia akan lagi kurang, makin kurang, makin kurang, makin kurang, makin tak ada. So, nilai ni, this is representing of X more than or equal to 3. So, kalau yang 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ni apa maksud dia? It's X bar going to less by or equal to 7. Or, other word is 10 minus 3. N minus R. R kita adalah 3 tadi. Complicated ke? Confusing ya?
Sebab tu lah kot cikgu awak apa? Dia dah give up. Okay, tak apa. Benda ni sebenarnya simple. Bila you nampak je cahaya tu, insyaAllah boleh buat. Okay, so kita try tengok dalam example ya. Sebab ini adalah dia punya guide. So, guide ni you boleh guna. Tapi kalau you faham, lagi senang. You tak payah guna guide lah. Okay, jom kita tengok example dulu. Okay, if X is a binomial with 10 and 0.7 as dia punya parameter. Find by using table. So, you kena guna table. Apa-apa pun you kena guna table. Dia kata tak boleh kira manual. Kena guna table. Okay. So, kita nak cari probability of X more than or equal to 3. Dalam table tak ada. Okay. So, kita kena tukarkan dia jadi X bar. Which is X bar is a binomial with 10 and 0.3 as parameter. So, sekarang probability of success dia adalah ni lah. 0.3 lah. Bukan 0.7 lagi. Tetapi, you kena tukarkan X ni jadi X bar. So, macam nak interpret X tadi jadi X bar? Kita gunakan guide tadi. It's equivalent to probability of X bar less than or equal to 7. So, kan? Probability of X equal to more than or equal to 3 is equal to, bukan 3 ya, R. R, kalau general dia kita guna R. Let's say more than or equal to R, this is equivalent to probability of X bar less than or equal to N minus R. So, R kita 3. So, less than or equal dah betul. 7 ni adalah 10 minus 3. So, dapat 7. So, sekarang kita boleh guna table. Sebab apa? Sebab P kita 0.3, N kita 10, muka surat 6. So, N 10, P 0.3. So, kita boleh tengok untuk X is less than or equal to 7, tak ada. Tak ada kan less than, it should be more than. So, kat sini kita apply apa yang kita belajar tadi. So, dalam table kita ada 6, 7, 8. So, kalau less than or equal to 7, tak ada dalam table. So, kita boleh buat apa? Kita boleh buang yang komplement dia, which is bahagian kanan 7 ni, which is more than or equal to 8. So, 1 minus probability of X bar more than or equal to 8. So, daripada table, kita ambil N 10, P 0.3, R sama dengan 8, which is equal to 0.0016. So, 1 minus 0.0016 is equal to 0.9984. Okay. So, sekarang kalau ikutkan masa dah tamat, korang pun ada kelas lain kan? Betul tak? So, kita punya slide masih ada lagi beberapa slide. Tapi, you guys sebenarnya dah boleh try buat. Saya nak you guys try lah. Nak bagi betul-betul faham konsep ni, try soalan B dengan C lecture. Okay. Next week, saya akan sambung dengan soalan B dengan C dan seterusnya, which is soalan seterusnya kita akan belajar pasal expected and variance. Okay, tapi sebenarnya formula ni dah ada dalam buku awak. Lagi senang sebenarnya. Sebab apa? Expected is NP, variance is NPQ. Tahu NP senang. Habis cerita. Parameter dah ada, senang. Nak cari N boleh, nak cari P boleh, nak cari expected boleh, nak cari variance pun boleh. Lepas tu kita belajar macam nak solve problem kalau dalam satu-satu situation. Okay kelas? Boleh? Okay, so kalau tak ada apa-apa, kita tamatkan kelas hari ni. Okay? So, kita jumpa hari Ahad untuk lecture. Siapa yang ada kelas dengan saya esok, jangan lupa datang. Okay kelas, thank you. Ada soalan boleh tanya. Sama-sama. Laju hampa keluar. Mariam Jamilah, Adam Syahmi, ada nak tanya apa-apa? Okay, thank you Syairah Atira.